السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا الدين أَمَّا بعد فيا عباد الله Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah Wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Kita teruskan ketakwaan kita sewaktu kita hidup sewaktu kita berada di atas dunia ini Sehingga kita mati dalam keadaan tersebut Kita mati dalam keadaan sebagai seorang Islam Orang yang tunduk patuh akur kepada arhan Allah Azza wa Jalla Para jemaah sekalian Itulah nasihat yang kita dengar Setiap minggu apabila kita berada di dalam majlis salatul jumlah Allah beri peringatan kepada kita supaya kita tidak lupa. Supaya kita tidak lara ataupun lalai. Di dalam suasana yang begitu gawat hari ini. Ramai di kalangan manusia berkejar-kejar. Di kalangan manusia yang mencari dunianya, ramai yang lupa dengan akhirat. Ada orang yang lupa ke akhirat, mungkin sebahagian orang tak tahu itu akhirat. Maka para jemaah sekalian Di antara perkara yang tinggi nilainya Perkara yang sangat besar kedudukannya di sisi Allah Azza wa Jalla Iaitulah at-taqwa ataupun takut kepada Allah Azza wa Jalla Saya selalu sebut kepada para jemaah Bahawa dalam kehidupan dunia ini ada dua ayat yang digantung satu nama dia ayatul kursi untuk hamba hantu. Satu lagi dia panggil ayat seribu dinar untuk mendapat rezeki. InsyaAllah dalam perbincangan ringkas kita pada hari ini, kita akan bincangkan tentang cerita seribu dinar. Dari mana timbulnya cerita seribu dinar dan apakah kisah yang sebenarnya yang sepatutnya kita lakukan. Kalau tidak Ayat Al-Quranul Karim Yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla Hanya menjadi perhiasan di dinding-dinding Menjadi perhiasan di kedai-kedai Yang pertama sekali Nak suruh nampak kedai dia Islamik Ini kedai orang Islam kita tak tahulah tuan dia salat atau tidak itu dia dengan Tuhan yang penting ayat itu digantung. Tiga ayat yang digantung, satu bismillahirrahmanirrahim, kemudian ayatul kursi, kemudian ayat seribu dinar. Biasanya seribu dinar ini kaitannya dengan rezeki sangat besar. Jadi para jemaah sekalian, tuan-tuan ingat, ayat ini berada dalam surah At-Talaq, surah At-Talaq, ayat satu dan ayat dua. Dan kita lihat apa yang telah disebut oleh para ulama tafsir tentangnya dan apa dia metos seribu dinar yang tersebar di dalam masyarakat. Para jemaah sekalian, bila kita tengok ayat ini dalam surah At-Talaq, surah ini dimulai dengan firman Allah Taala: "Auz bil Allah rajim, Bismillahirrahmanirrahim." Ya ayyuhan nabiy idza tallaqtumun nisa fa talliquhun li iddatihin ila akhir al -ayah. Kemudian ayat yang kedua fa balaghna balagna ajalahunna fa amsikuhun bil ma'ruf fa amsikuhun ma'rufin au fariquhun bil ma'ruf Bila bercerai sama ada di pendapat berdamai maka duduklah baik-baik ataupun berpisahlah secara baik. Allah Subhanahu Wa Taala di akhir ayat yang kedua ini berbunyi wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja yattaqillah siapa dia takut kepada Allah azza wajalla maka Allah taala akan bagi kepada dia jalan kelepasan nak keluar kita daripada kesusahan hidup atas dunia, kita kena bertakwa kepada Allah. Nak keluar daripada kesusahan hidup di alam rumah tangga, bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Dan lebih-lebih lagi kita nak keluar daripada kesusahan huru hara akhirat, iaitulah dengan takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Mana ayat ini memberi peringatan kepada kita di akhir perbincangan tentang talak perceraian, maka Allah mengatakan wamay yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ويرزقهم من حيث لا يحتسب nasha Allah taala akan beri kepada orang yang bertakwa itu rezekinya daripada jalan yang dia tak sangka artinya kita ni sempit hidup susah maka dengan bertakwa kepada Allah azza wajalla Allah taala akan bagi rezeki kepada kita daripada jalan yang kita tak tahu kita tahu yang mungkin melalui usaha yang kita buat. Tapi kita ingat para ulama mengatakan jangan duk takwa saja lepas tu tak bekerja pakai tunggu Tuhan bagi yarzuqhum min haitsu la yahtasib itu bukan nama tawakal itu nama dia tawakul manusia yang menyerah diri tak buat kerja apa tidak ada Islam begitu Islam mengajar kepada kita berusaha kemudian bertawakal itu yang dikatakan tawakal Isu yang pertama Iaitulah tawakal Allah akan bukakan jalan kelepasan Kalau kita baca dalam tafsir ulama salafus salih eh, Pelbagai-bagai tafsir makhraja di situ banyak sekali Dalam konteks ayat ini perceraian Maka siapa dia takut Allah SWT Setelah dia tak mampu lagi duduk bersama dengan isteri dia Maka dia bercerai Itu pun satu kelepasan Ada sebahagian agama tak boleh bercerai Kalau kelahi gak huru begitu Masing-masing bawa diri Tapi Islam membuka ruang untuk membetulkan keadaan. Orang yang tak sesuai, dia boleh cari yang lebih sesuai dengan keadaan mereka. Kemudian wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa dia bertawakal kepada Allah Subhanahu taala, maka Allah taala akan cukupkan keperluannya. Inna Allah balighu amrihi. Allah taala akan buat apa yang dia nak. Qad ja'al Allahu kulli shay'in qadra. Allah Taala telah tetapkan satu benda tu ada waktu yang tertentu. Maknanya kita jangan kopo. Ada setengah orang yang dia berdoa beratus kali tak tak kabul, marah dah. Tuhan tak kabul doa aku ni. Kan? Kita kata masa benda ja'alallahu likulli shay'in qadra. Setiap benda itu ada ada takdir, ada qadar yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Maka ini yang dikatakan ayat 1000 dinar wa may sampai kepada likul lisyai in qadra maka gantunglah kita di dinding tanpa mengetahui makna isi kandungan memang ayat ini menceritakan kepada kita rezeki tapi rezeki itu dengan kepercayaan kita dengan keyakinan kita dengan amalan kita Allah taala akan bagi rezeki yang baik kalau setakat gantung di dinding tak jadi kemudian kita teruskan lagi bacaan kita dalam ayat yang keempat Allah SWT sebut wallai yaisna minal mahid di akhir ayat. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Siapa dia bertakwa kepada Allah, nescaya Allah Taala akan jadikan segala urusannya mudah. Masya-Allah tabarakallah. Ayat yang kelima, zalika amrullahi anzalahu ilaikum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyiatihi wa yu'zim lahu ajra siapa dia bertakwa kepada Allah nescaya Allah taala akan hapuskan kesalahan dia para jemaah sekalian lima ayat tuan-tuan balik buka Quran tadabbur di dalam ayat ini tiga kali Allah taala sebut wa man yattaqillah yang pertama akan diberi rezeki keluasan jalan keluar daripada segala kesusahan yang kedua Allah SWT sebut wa may yattaqillah yaj'al lahu min amri yusra. Siapa bertakwa, urusannya akan jadi mudah. Yang ketiga wa may yattaqillah yukaffir anhu sayyiati. Siapa dia bertakwa, Allah Taala akan hapuskan kesalahannya dan besarkan pahalanya. Para jemaah sekalian. Kita balik kepada kisah yang dicerita-cerita orang. Banyak dalam buku-buku Ataupun hari ini tak payah buka buku lah. Kita buka dalam internet cari seribu dinar. Keluar cerita-cerita. Kononnya nak jadi seribu dinar ni. Ada seorang itu naik bahtera. Naik perahu, naik kapal. Tiba-tiba ada masalah kapal ni. Kan? Dan dia bermimpi jumpa dengan orang itu. Orang ini. Maka arahannya suruh sedekah seribu dinar. Bila dia sedekah seribu dinar. Dapatlah ayat ini. Bila dia beramal dengan ayat ini, bila kapal terpecah, dia selamat, yang lain-lain bermasalah. Ataupun kapal sendiri selamat dengan sebab dia. Maka timbullah, siapa dia gantung ayat ini di dinding, jadi kedai aja laku. Siapa dia baca, murah rezeki. Siapa dia, akhir sekali, para jemaah sekalian, kefahaman seribu dinar ini, telah memesunkan hak ayat itu, daripada bertakwa kepada Allah, semata-mata menjadi ayat pelaris, menjadi ayat untuk merariskan jualan semata-mata ayat ekonomi yang kita canang-canangkan. Para jemaah sekalian, apa cerita benar tentang seribu dinar? Saya Nabi saw sebut dalam sebuah hadis yang sahih. Hadis ini diriwayat oleh Imam Al Bukhari rahimahullah taala dalam sahihnya dan di uh, muallakan dan mausulan, iaitulah daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tanda ceritanya. Kalau orang buat cerita pelik-pelik Sri -pelik, Budina kita kata tidak, ini cerita benar. Nabi sallallahu cerita zakara rajulan min bani Israel. Nabi cerita kisah umat dulu, umat Bani Israel. Tak ada kena mena dengan cerita uh, yang kemudian tadi. Dia ni nak berhutang sebab dia nak pergi satu tempat, mungkin dia nak pergi berniaga, tak cukup modal. Maka dia nak nak berhutang. Kata dia orang yang nak beri hutang tadi, Atin ini dengan syuhada. Buat mari saksi. Mu nak berhutang aku. Buat mari saksi. Dia kata apa? Kafa billahi shahida. Cukuplah Allah sebagai saksi. Mana tawakal dia tinggi. Kita Allah Taala saksi. Tak payah kita manusia. Kata di pemberi hutang, fa'tini bil kafil. Buat mari orang jamin. Awak tak buat lari duit saya. Dia kata apa? Kafa billahi kafila. Cukuplah Allah Taala sebagai kafil sebagai penjamin. Saksi pun tak nak bawa Penjamin pun tak perlu Cukup Allah Ta'ala saksi Allah Ta'ala sebagai penjamin Jadi si berhutang tengok kesungguhan kawan ni Nampak tinggi gaya tawakal dia Tak apalah Aku benarkan apa yang kamu kata Ambillah al dinar, seribu dinar ambil Pergi Dia pun pergi berniaga Bila sampai tempoh nak bayar hutang dia cari bahtera, kapal yang nak balik ke kampung dia tak ada tak ada trip masa tu. Trip tak ada. Tak ada orang nak pergi sudah. Janji tak sekian Ai eh, dia katakanlah aku ni kalau aku tak pergi, tak balik berdosa aku ni. Dahlah aku janji, Allah Taala saksi, Allah Taala kafil tiba-tiba aku tak payah. Dia pun pergi. Ambil kayu khashab. Ambil sebatang kayu, dia tebuk dalam lubang. Tebuk kayu. Dia ambil duit seribu dinar, ikat-ikat, masuk dalam kayu, dia tutup. Dia pergi tepi laut, dia kata, Ya Allah, Ya Tuhanku. Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan alfa dinar. Dia berdoa, Ya Allah, mu tahu, aku berita dengan fulan seribu dinar. Dia minta jamin, aku kata mu penjamin. Dia minta saksi, aku kata engkau sebagai saksi. Ya Allah, faradiyabik, maka dia redha dengan jaminanmu, dengan jaminanmu ya Allah maka kata di si apa ni si buta ini sekarang ni aku tak ada kenderaan nak balik ke negeri jadi aku serahlah duit ini tengok ini orang tawakal betul-betul ya rabbi wa inni austadiquha astaudiuqaha ya Allah aku serahlah duit aku ni kepadamu sampaikan kepada tuan hutang dia pun campur dalam laut berjalanlah Siapa dia yang bawa ikan lomba-lomba ke apa tak ada riwayat, Nabi tak sebut. Tuan hutang duk tunggu tepi laut. Bilalah si pula nak balik. Janji tarikh sekian. Dia tunggu tepi laut. Tengah tunggu tiba-tiba beratang kayu sa masuk tepi tepi parking tepi laut. Dia pun mmm, kayu comel. Ambil buat kayu api, bawa balik. Bila sampai rumah, masya-Allah tabarakallah dia belah kayu, tiba-tiba keluar bungkusan ada duit seribu dinar dan ada surat daripada fulan ini adalah bayaran hutang yang kita janji pada hari ini. Masya Allah. Tabarakallah. Dia pun ambil simpan. Si hutang tadi tak lama. Dapat kapal. Balik ke negeri dia. Bila sampai-sampai ke negeri. Terus dia bawa si dinar. Pergi cari tuan hutang nak pergi bayar balik. Kata dia tuan hutang nak bayar apa lagi? Kau bayar kan? Oh dia kata kayu tu sampai. Masya Allah. Kayu yang dibawa tu sampai. Dia kata sampai aku dah terima hutang. Duit 1000 nak ambil balik. Ini kau punya. Masya Allah, tabarakallah. Inilah kata di uh, dalam hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari. Mana hadis yang sahih, cerita tentang si Budinar. Adapun cerita-cerita gantung-gantungan itu kita mengatakan jangan percaya. Kita yakin semua ayat Quran itu berkat ayat Quran itu diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla tetapi ayat Quran ini mengajar kepada kita tiga kali it wa yattaqillah bukan suka-suka nak gantung solatnya tidak nak suruh laku perniagaan jual-jualan yang tidak baik kita mengatakan jangan salah guna ayat maka ini yang menjadi masalah kepada kita para jemaah sekalian maka dalam perbincangan yang kita lihat kerusakan yang berlaku pada hari ini kenapa sebab manusia sudah hilang sifat takwa kepada Allah Azza wa Jalla bila sudah ada tidak ada sifat takwa, maka manusia ini akan berani melanggar apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau kita berniaga kita tidak jujur dalam perniagaan kita, bahkan berapa banyak yang kita lihat hari ini sudah ada pihak penguat kuasa, pengguna pergi tutup kedai-kedai yang kotor ataupun bercampur barang-barang yang tidak baik, maka kita mengatakan ini perbuatan yang sangat tidak baik. Carilah rezeki yang halal dalam perniagaan kita. Dalam kerja buat kita sama juga. Bila kita nak buat kerja, kita kerjalah dengan betul-betul. Sebagaimana yang kita janji waktu kita nak minta kerja dulu, Masya Allah, Tabarakallah. Kan? Waktu kita nak minta kerja dulu, janji kita bukan main. Bukan main uh, sungguh dengan isi borangnya, dengan perjanjian. Tapi bila kita boleh kerja, kita main-main. Masya Allah, Tabarakallah. Demikian juga hari ini apa yang telah kita sebut kebimbangan kita janji-janji yang disebut dengan nama janji politik kita kata ittaqullah takutlah kepada Allah taala kepada orang-orang yang ber, apa ni bertugas di dalam pemerintahan pentadbiran supaya melunaiakan janji yang telah kita laksanakan yang kita lakukan sebab itu semua menyebabkan manusia akan tidak tidak stabil menjadi huru-hara sebab apa apabila kita tidak menunaikan janji yang telah kita lakukan maka di sini para jemaah sekalian betapa pentingnya Suatu sifat yang Allah Taala gambar dalam Al Quran, wa mayyat takilah siapa yang takut kepada Allah Azza Wajalla. Mana bila kita takut? Suatu hari Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ibn Umar kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dia bertanya kepada sahabat nama dia Ubay bin Kaab. Dia kata wahai Ubay, apakah makna takwa? Apa makna takwa? Biasa kita dengar kan bila kata takwa ittaqullah, para khatib mengatakan takwa itu ialah melakukan yang disuruh, meninggalkan dilarang. Tetapi Ubay radhiyallahu anhu wa an sayidina Umar bin Khattab radhiyallahu anil jami' jami' as-sahabah, Sayyidina Umar dikata apa ya Umar? Pernah ke tidak tuan berjalan di atas jalan yang penuh dengan duri? Kita berjalan atas jalan itu penuh dengan duri. Kata Umar, "Bala, Biasalah, kenapa tak biasa kan? Saya nak kata biasa berjalan, kenapa tak biasa? Maka kata di Ubay, apa yang kau buat bila kau berjalan di atas landasan sebegitu? Apa yang kamu buat? Umar kata tentulah kita akan berhati-hati, berjalan pelan-pelan, tak berani nak jalan lagi-lagi kuat, kan? Kata di Ubay radhiyallahu anhu, dia kata hadhihi haqiqatut taqwa. Itulah hakikat takwa. Maknanya, di dalam perjalanan hidup kita ini mesti berhati-hati. Di dalam beribadat kita berhati-hati memilih ibadat kita yang benar yang sahih yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa kita mereka-reka ibadat yang tidak dianjurkan. Di dalam muamalat kita kita pilih muamalat yang halal. Yang haram tinggalkan. Yang syubhat yang ada keraguan kesamaran kita cuba jauhkan. Ataupun teliti siasat dulu Kalau tak yakin jangan terus beli Hari ini Masya Allah Tabarakallah Marilah orang jual skim apa Cepat kaya ke apa benda Dia nama cepat kaya Hak sebenarnya cepat miskin Bukan cepat kaya Nama cepat kaya Tapi dia sebenarnya cepat miskin Sebab apa? Sekali kena tipu habis Sekali ni pula dia panggil skim apa benda ni Pasal jenis nipu dalam internet Eh penipu hak zaman baru ni bisa dia Saya sendiri pun dapat Dia hantar saya pagi. Dia kata Ustaz Saya Alhamdulillah nak derma kepada pondok Ustaz Ajaknya nak derma 500 Tapi salah tekan jadi 5000 Dia hantar bagi resip macam mana dia punya sekian tak tahu macam Habis saya kata nak buat macam mana Dia kata boleh tak pulang balik duit kepada dia 4500 Tengok Saya kata boleh Boleh mari Kita akan pulang balik nak mari mana? Kata mari kita pergi ke bank saya tengok berapa awak masuk. Kalau ada lebih, insyaAllah. Pihak pondok ni tidak teragak-agak untuk hantar balik. Oh dia pun mula. Belik sana, belik sini. Kita kata, ya akhi ittaqillah. Takutlah kepada Allah. Kalau nak tipu, tipulah orang lain. Hindiwi pondok pun nak tipu juga musapati. Pasal tu lah kita kata, orang yang tipu orang lain sama seorang. Orang yang ambil duit tabung masjid, dia ambil daripada ribu orang yang masuk dalam tabung berapa banyak dosa dia lebih besar daripada dengan orang lain tapi apabila takwa sudah luntur kita sudah kehilangan sifat takwa takut pada Allah Ta dalam hati kullu syai semua benda di depan, depan mata kita kecil yang kita tahu nak dapat duit wal iazubillah jadi para jemaah sekalian fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa hendaklah kita bertakwa kepada Allah Taala semampu yang kita boleh dan kita dengar dan kita taat apa yang diperintah oleh Allah dengan Rasulnya insya Allah dengan cara penjagaan takwa kita itu dengan cara kita melakukan muhasabah diri bagi menentukan sentiasa berada dalam lingkungan kehidupan takwa yang dicintai oleh Allah azza wajalla maka kita tengok mata kita telinga kita tangan kita kaki kita apakah kita telah menggunakannya untuk kebaikan ataupun kita telah menggunakannya untuk kejahatan lebih-lebih lagi zaman kita hari ini duduk di alam maya yang saya namakan sambil bergurau. Kita kata sekarang ini kita diserang oleh satu mazhab dalam dunia. Nama dia mazhab wasafi. Habis orang yang duduk gila dengan wasap belaka. Pukul 1 pagi, pukul 2 pagi duduk berwasap. Kalau wasap yang beri faedah insyaAllah selamat. Tapi kalau wasap duduk tulis benda-benda maksiat dan mungker ataupun duduk menyebarkan fitnah kepada orang ataupun yang warak-warak sikit dok sebar cerita-cerita hadis-hadis palsu tentang kelebihan tu kelebihan ni maka kita mengatakan itu semua mengundang bala di hadapan Allah azza wajalla kita kena ingatlah pada hari dalam surah yasin yang kita baca ayat 65 al yauma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim Allah kata pada hari akhirat esok semua mulut-mulut terkunci yang kita boleh bercakap Iaitulah tangan kaki kita akan menjadi saksi apa yang kita buat maka marilah di saat kita duduk dalam suasana yang begitu gawat ini, ramai orang sudah goyah tentang takwa, hati sudah lemah dan mudah menyerah kepada lingkungan kumpulan yang melupai Allah Azza wa Jalla, hati tidak bergantung kepada Allah, maka di saat itu berleluasalah segala perkara yang kita dengar, rasuahnya macam-macam timbul. Masalah riba tidak dianggap dosa lagi sebab tidak haram di sisi kerajaan. Tak pernah pula ada satu sistem yang ditulis orang Islam tidak dibenar masuk dalam bank riba, tidak ada. Seolah-olah dia sudah musallam, amrun musallam, perkara yang sudah selamat dan banyak lagi lah dosa-dosa lain yang dilakukan oleh manusia tanpa merasa bersalah di hadapan Allah Azza wa Jalla. Sebab apa? Sebab kita tak tahu bahawa itu perbuatan tidak lagi menjadi kawalan. Siapa yang mengawal kita? Takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kata di para ulama Sesiapa yang menghilang daripadanya sifat takwa, maka hilanglah segala-galanya di atas dunia ini. Berlakunya kerusakan-kerusakan dari sudut akhlak, dari sudut moral, dari sudut perkara apa saja disebabkan hilang takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Maka sentiasalah kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Allahumma tahir qulubana, ya Allah bersihkanlah hati kami daripada segala sifat-sifat yang tak baik. Wa didah kami daripada mencerca orang dan bercakap bohong dan akhlak kami daripada akhlak yang buruk ya rabbal alamin ya allah maka pada hari yang mulia ini di saat mustajabnya doa-doa kita sentiasalah kita berdoa kepada Allah azza wajalla supaya Allah Ta'ala selamatkan kita, keluarga kita dan masyarakat dan negara kita daripada perkara-perkara yang tak baik dan pada hari Jumaat dan hari yang lain-lain banyaklah selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan ala nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima